Okay, so tolong betulkan awak punya notes tu. Saya rasa kalau you tengok video tu you faham lah. Sebab saya dah suruh you tengok video kan. Okay. So let us continue with the next subtopic. So these are the 3 subtopics that will be covered today. So the first one, kita akan revise sikit what is minor and cofactor, and saya akan continue dengan higher order determinants, how to solve inverse by using ERO, and the last one is type of solution. So the last class I did ask you to study for the asynchronous class, higher third order determinant, minor and cofactor. Okay, so let us try to do this one to test your understanding on minor and cofactor. So given to you, this is a matrix B and C21 is equals to negative 13 and the minor of matrix B M22 is equals to 5. So you were asked to find the value of X and Y. So given to you M22 ni sama dengan 5. So macam mana nak dapatkan M22 ni? So kita akan cancel row 2, column 2. Okay, so you akan dapat M22. Macam mana you nak dapatkan C21? C21 sama dengan negatif 13. So C21 ni adalah row 2, column 1. Okay, so I start with this one. First, C21 is equals to negative 13. Okay, dalam video yang awak tengok, for you to get the cofactor of the matrix, the formulas given to you is negative 1, I plus J, and this one. Right? Tapi, kalau saya just student saya tak guna this negative 1 to the power of I plus J. What I did was, when I have a matrix, so I akan buat satu simbol dekat tepi ni, and simbol ni akan alternate plus minus plus. Okay. So sama je, sama ada nak guna konsep yang ni ataupun konsep ni. Okay, the same thing. Okay, tapi saya selalu guna yang ni lah. Kalau you tengok video yang saya attach, that lecturer are using this formula. Kalau ikut, this is the formula, tapi yang ni saya dah mudahkan dia jadi plus minus. So make sure bila you buat plus minus sign, dia mesti alternate plus minus plus. Dia tak boleh plus minus, that is wrong. Okay, so for C21, so C21 kedudukannya adalah pada row yang kedua, kolom yang pertama. Okay, so you will have your C21 is equals to, so what is the symbol untuk elemen C21? Okay, so the symbol is negative. Okay, so you will have negative. So what is your determinant here? So you akan cancel row 2, column 1. So you akan ada 4, 3, 5x. Now this one is equals to negative 13. Okay, so solve for this one will give you 4x minus 15 is equals to negative 13. So if you expand, you will have negative 4x plus 50 is equals to negative 13. So your 4x is equals to 28, so that your x is equals to 7. Okay, so you pindahkan negative 4x on your right hand side and negative 13 to be on your left hand side. So saya dapat this value x. Okay, the second one, you are given a hint M22 sama dengan 5. So M here refer to the minor of the matrix.
C here refer to the cofactor of the matrix. Okay. So what is your M22? So your M22 is equals to, so what is the determinant for element M22 ni? So you will cancel row 2, column 2. So you will have Y3, 3x. Okay. So Y3, 3x. So this one is equals to 5. Okay. So if you find the determinant of this one, so xy minus 9 is equals to 5. So xy is equals to 14. So y is equals to 2. 14 divided by 7, so you will have 2. So therefore, this is the value for x and y. Okay, so this is just a revision. So sepatutnya you all dah faham macam mana nak cari determinant of the matrix by using third order determinant, minor and cofactor of the matrix. Okay. So this one settled. So the next one is higher order determinant. So kalau kita tengok dekat nota ni, so kita tak cover untuk second order. Okay. So this one is not in the syllabus. So third order, minor and cofactor, this one I did ask you to study on your own for asynchronous class. So next I proceed with the last one, which is higher order determinant. Kalau ada soalan tanya, kalau tak ada saya laju semua. Please stop me if I am too fast, and please stop me if you have any questions. Okay, for higher order determinant, so this is for matrix 3 by 3 and above lah. Okay, but for PQT 111 kita cover untuk 3 by 3 matrix only. Okay, so for higher order determinant ni macam mana nak menggunakan kaedah higher order determinant to find the determinant of the matrix. So you are given this matrix A here, and you were asked to find the determinant by expanding along the third row and the first column. So tak kisah kita pakai row mana ataupun column mana, okay, nilai determinant tu sama saja, which is kita akan dapat the same value. Okay, so if that question asks you to expand along a specific row or specific column, you kena ikutlah yang diminta oleh soalan. Okay, tapi kalau soalan just ask you to find the determinant of matrix A by using higher order determinant, so it's up to you nak pakai row mana or column mana. Okay, so untuk minor matrix, kita cari determinant macam ni. So for cofactor matrix, okay, untuk cari element of the cofactor matrix, you have a symbol here, sama ada plus minus, and this is your matrix. Okay, the determinant based on this element lah. Okay, for higher order determinant, okay, for higher order determinant, you akan ada value, symbol plus minus, and the determinant. Okay, so that is the difference. Okay, so let's consider the first example here. You were asked to expand along the third row. Okay, so you are using this row. Okay, so apa yang saya buat, like I explained before, saya akan terus buat simple dulu, plus minus. Sebab untuk cofactor, saya tak menggunakan formula negative 1 to the power of I plus T. Saya terus masukkan simple ni. Okay, so if I'm using the third row, so the first value dekat the third row is 6, and the symbol is plus. So I will have, so the determinant of A is equals to, so the value is 6, symbol is plus. So what is inside here? So saya akan cancel.
row 3, kolom 1. So I will have 0, 6, 1, 5. Plus, so the second value is 4 and the symbol is negative. Okay. So what I have inside here, so saya akan cancel row 3, kolom 2. So I ada 2605. Plus, the last one is 0. So the symbol is plus. So here, so delete row 3, column 3. So you will have 2001. Okay, take a look at this one here. If you have element of the matrix 0, dia mudah untuk awak sebabnya kosong ni kita darab dengan apa-apa pun kita akan dapat 0 kan. So you can simply cancel out this one to be 0. Okay, so you end up with this 2. Okay, so therefore the determinant of A is given. The determinant of A is equals to, so 6. So what's inside here? 0 minus 6, so you would have minus 6 here. Minus 4. So therefore, this one is equals to negative 76. 40 plus 36, so negative 76. Okay. So sekarang ni saya bagi masa dekat awak 2 minit untuk you cuba buat menggunakan the first column. And saya akan panggil nama siapa-siapa untuk explain. 2 minit saja. So please try to find the determinant of this matrix by expanding along the first column. So you are using this column. Okay, konsep yang sama sahaja. Abdul Fattah ada tu? Ada siapa-siapa yang bernama Fattah ada kat sini? Okay, so how to find the determinant of this matrix by using the first column. So you are using this column. So the determinant of A is equals to so the first value is plus, the first value is 2 and the symbol is plus. So you will have 1540. Okay. The second value is 0, so you can just proceed with the third one. So plus 6. So the symbol is plus. So you will have 0615. Dapat tak macam ni? Dapat. Okay.
So if you solve this one, you should get the answer is the same, negative 76. So tak kisah kita pakai row mana, column mana, determinant awak masih sama. Okay. And saya selalu bagi tahu student kalau nak mudah, you go for row or column yang ada banyak zero. Oh, yang ada zero lah. Kalau macam ni setiap row ada zero kan. So pilih row atau column yang ada zero. Sebabnya kalau kita ada zero ni kita boleh terus skip kan. Sebab zero darabkan dengan apa-apa pun akan dapat zero juga. Okay. Okay, this one. Yang ni adalah soalan pasio. You are given a matrix A and given to you the determinant of this matrix is equals to 112. You are asked to find the value of P by expanding along the third column. So sekarang ni dia minta awak cari nilai P, bukan cari determinant. Determinant diberi, so you are doing the reverse process. Okay. And the guide dekat sini, you have to use third column. So where is your third column? So this one. Okay. So simbol yang kita akan guna adalah this one. Okay. So the determinant of A is equals to, so the first value is negative 2. The symbol is, sorry, this is row. The third column should be this one. So you are using this symbol. Okay. So the first value is 5. The symbol is plus. So what will be inside here? So you will cancel row 1, column 3. So you will have 3, 9, negative 2p. Plus, the second value is 7. The symbol is negative. So what will be inside here? So kita akan cancel row 2, column 3. Okay, so you will have p negative 1, negative 2p. And the last one here is 0. So tak perlulah, dia akan jadi 0 juga kan. So plus 0. And this one is equals to 112. Okay, so you were asked to find the value of p. So just expand everything that you have here and simplify. So you will have, so 5, so 3p plus 18 minus 7, so p squared minus 2 is equals to 112. Faham Saya skip step ni. Negative, positive. Tambah ke tolak Fan? Which one? 3P tambah 18 ke 3P tolak 18? Sebab formula dia kan ni darab ni, tolak ni darab ni. So tolak-tolak akan dapat tambah lah. Oh, tolak-tolak. Okay. So same goes for this one. P darab P akan dapat P squared, tolak. So negative 2, negative 1 you will have 2. So dia akan jadi P squared tolak 2. Okay. So if you expand this one, you will have 15P plus, so 18 darab 5, awak akan dapat 90. Tolak 7P squared tambah 14 sama dengan 112. Okay. So if you simplify this one, you will have negative 7p squared plus 15p. So 90 tambah 14 tolak 112. So tolak 8 sama dengan 0.
Okay. So pindahkan 112 ni ke sebelah kiri and 90 tambah 14 tolak dengan 112. Okay, now you have this quadratic function. So simply masukkan dalam calculator to get the value of P. So here kita ada kita nak cari unknown ke degree. Kalau kita tekan root calculator equation ni, kita nak pilih yang mana? Unknown ataupun degree? Degree. Degree. Sebab apa? Power kat sini 2. Degree. Degree, okay. So choose root equation. So degree ambil 2 lah. Since the highest degree here is 2. Okay. So key in the value for A, B and C. So you should get the answer is equals to. So P is equals to 1 and P can also be 8/7. Okay. So bila you buat nanti, contoh kalau soalan tu soalan absolute solution ke ataupun soalan objektif sekalipun, when you have the value of P, you substitute back into this one here and cuba you cari determinant. Dapat ke tak nilai ni? So kalau dapat, maksudnya P awak tu betul lah. Okay. Kalau tak dapat, maksudnya nilai P awak tu salah lah. Okay. Can I proceed to the next one? So konsep dia sama saja, depends pada row mana and column mana. Cuma this one dia buat reverse process. You were asked to find the value of the element here and given to you the determinant. Okay. Sebelum ni diberi kepada awak matrix and you were asked to find determinant. Okay, so cuba buat sekejap soalan nombor 3 tu. Get the determinant of matrix A. So it's up to you to use row or any columns or any rows and try to do. Dapat tak jawapan this one? Negative 268. Number 4 you refer video nanti ya. Kalau tak faham, tolonglah tanya. Sebab result quiz tu tak menunjukkan faham ada pun. But I'm not going to talk about that. Kita nak habiskan masa dengan subtopik yang sepatutnya lah. Kalau ada masa nanti pun kena jaga. So untuk memudahkan awak, which row you akan pilih or which column you akan pilih. So it's either the first row or the second column sebab dia ada 0 dekat situ. So pengiraan awak jadi lagi pendek lah. Boleh buat. Look at the answer. Kalau ikut ni jumlah tak cukup ni. Few of you yang sentiasa turn left ni sebab internet pun.
Hidayah ada ke? Saya. Oh ada. Tak lantar dia tanya ada ke tak. Dapat tak jawapan ni? Kalau dapat saya nak proceed ni. Kalau saya nak tunggu semua orang nanti baru masuk ni. Dapat. Okay. Okay. So it's either you use the first column or the first row or the second column. You akan dapat. Nanti ada yang tanya boleh tak nak pakai row lain? Boleh. Cuma saya bagi option ni sebab dia ada nilai zero dekat sini. So pendekkan awak punya jalan kerja lah. Okay. So for the properties of determinants, saya tinggalkan untuk asynchronous punya kelas. Saya dah buat video. So nanti saya dah upload dekat YouTube. Nanti saya bagi link. Okay. For this one saya buat sendirilah video ni. Okay. Sebab lecturer in charge tu dia tak buat. So saya tambah. So I'm going to proceed with the next one, which is inverse matrix. So inverse matrix, kita ada untuk 2 by 2 and also 3 by 3 or higher order. But we're going to focus on this part lah, 3 by 3 or higher order. Okay. Tapi konsep matrix tu sama, inverse matrix ni sama lah. Kalau kita kata matrix A ni ada inverse. Okay, if you are given a matrix A and you can find the inverse of that matrix. So kalau you buat operation A darabkan dengan A inverse, you akan dapat identity. Okay, so kalau tak A tu kita tak matrix A tu kita panggil singular matrix lah or non-invertible. Okay. Kalau wujudnya inverse matrix, if you have a matrix A and you boleh cari the inverse of that matrix, so kalau you buat darab A darab A inverse, you akan dapat identity matrix. So tu konsepnya. Okay. And kalau awak cari determinant awak, this is important, okay. Kalau determinant awak sama dengan kosong, you tak akan dapat cari inverse. Okay. Kalau determinant of the matrix is not equals to 0, so that matrix has an inverse matrix. Okay, so untuk you pastikan that matrix boleh cari dia punya inverse, so determinant of that matrix is not equals to 0. Mesti ada nilai. Okay. So for this one, cofactor matrix, saya tinggalkan untuk asynchronous class sebab ni mudah saja. Okay, saya explain a little bit saja. Okay. Just a rough explanation. So the inverse matrix, if you want to find by using this method, which is cofactor method, formula is 1 over determinant darabkan dengan adjoint matrix. So kita dah belajar macam mana nak cari determinant. Sama ada you menggunakan kaedah third order. Okay. Sama ada you menggunakan kaedah third order determinant or yang baru kita belajar tadi, higher order determinant. Okay. So it's up to you. Okay. Sama ada you nak gunakan konsep yang saya baru ajar tadi ataupun you nak gunakan kaedah yang you belajar sendiri minggu lepas, third order determinant. Okay. So you will have the determinant of A. So macam mana nak dapat the adjoint of A here? You dah belajar macam mana nak cari cofactor of the matrix. Okay. The previous class last week for your asynchronous class, saya dah suruh awak belajar macam mana nak cari cofactor matrix. Okay. So kalau cofactor matrix maksudnya merangkumi semua lah daripada C11 sampai C33 ni. Mana ada value lah. Okay. So macam mana you nak cari the adjoint of that matrix? So you kena transpose this cofactor matrix, so you akan dapat adjoint. Okay. So basically you don't have any problem to compute the inverse matrix by using this method. Sebabnya semua ni you dah tahu. So you just masukkan dalam formula saja and you will get the inverse. Okay.
So saya akan bagi link video YouTube berkaitan this method. So nanti you tengok, okay? Okay, kalau you tengok dekat sini, ada dua cara untuk cari the inverse matrix. So the first one is by using cofactor method and the second one is by using ERO. So I am going to explain for this one. Okay, so this one for asynchronous bus. Okay, sebab ERO ni saya tak boleh lepas awak buat sendiri. Nanti awak tak boleh buat. Okay, macam mana kita nak cari the inverse matrix by using ERO? So first, awak kena tukarkan matrix yang diberikan pada awak, kena tulis dalam bentuk augmented matrix or augmented form. Apa maksud augmented form ni? So matrix yang you ada akan berada dekat sebelah kiri, dan sebelah kanan ni you akan tulis identity matrix. Okay, so this is augmented form. Boleh tahu term ni? Okay, by using ERO process, you akan buat proses sampai you dapat sebelah kiri ni identity. So jawapan dekat sebelah kanan awak akan jadi the inverse. Okay, so you are doing the ERO process untuk tukarkan sebelah kiri ni daripada matrik asal, kita nak tukarkan jadi identity. And apa-apa value, apa-apa matrik yang you dapat dekat sebelah kanan akan jadi you punya inverse matrix. So untuk buat ERO ni ada 3 karakteristik lah. Sama ada you interchange row ataupun row tu you darabkan dengan constant, and the last one you buat operation tambah ataupun tolak. Okay, ada 3 karakteristik ni. So setiap kali you nak buat proses ERO ni, you kena pastikan dia mengikut antara salah satu karakteristik ni lah. Kalau tak ada antara satu ni, maksudnya equation yang you buat tu salah lah. Okay, so kat sini dia bagi step macam mana kita nak tukarkan belah kiri ni jadi identity. So start with the first one here. So this is the second step. So this is the third step. Ini kelima, ini keenam, ini ketujuh. And proceed with this one, 8, 9, 10. Apa maksud step ni? Maksudnya jadikan elemen A11 ni satu dulu. Ingat tujuan kita nak jadikan sebelah kiri ni identity. So first step jadikan yang ni satu. The second step jadikan ni kosong. The third step jadikan ni kosong. And so on, ikutlah ni. Okay. Ada banyak cara macam mana you nak tukarkan dia jadi identity. Okay. Yang ni saya bagi step. For those yang dah tahu dan mahir untuk ERO, you can do on your own as long as you dapat identity on your left hand side. Siapa yang tak mahir ERO, ikutlah step yang saya bagi ni, awak tak sesat lah. Okay. Okay. So let's try the first one here. So first step, kena tukarkan dia dalam bentuk augmented form. So you will have 1, -1, 1, 0, -2, 1, -2, -3, 0. So on your right hand side, you ada identity matrix. Okay. Okay, saya letak kat sini identity dia. Supaya nanti you all tahu apa you all dapat. Kalau saya laju, tolong bagi tahu saya. Kalau tak faham, tolong stop saya. Okay. So, kita nak buat ERO process ni. Okay. Okay, step yang pertama kita kata kena jadikan the first element 1. So dalam example ni, the first element is already 1. Okay, so settle lah. So this part settle. Step yang kedua, kita kata kena jadikan the second element 0. So kat sini, you dah ada 0. So step yang kedua pun dah settle. Okay. So step yang ketiga, kita nak jadikan this element which is
A31, kita nak jadikan elemen ni kosong. U ada negatif 2. You nak jadikan negatif 2 ni kosong. Tanpa mengubah apa yang tersedia dekat sini. Bila you dah ubah benda tu, okay, bila you buat operation ni, you kena pastikan nilai yang ni dengan ni tak berubah. Okay, you have to make sure these two value is unchanged. Kalau nilai ni dengan ni berubah, maksudnya operation yang you buat tu salah. Okay, so row yang saya nak ubah adalah row yang ketiga. Okay, row yang saya nak ubah. Okay, kat depan ni adalah row yang saya nak ubah. Okay, the symbol here is negative. Okay, so berlawanan dengan simbol negatif, so you akan ada plus here. So dekat sini nilai dia 2, so kat sini akan jadi 2. Okay, row 1. Kita akan bergantung kepada kolom yang mana yang dah jadi 1. So antara 2 ni, so ni nilai dia 1. Sebab tu saya tulis kat sini row 1. Okay, so kalau you tengok pada identity matrix ni, yang ada 1 is A11, A22, A33. So kalau you nak ubah apa-apa dekat kolom yang kedua, kita akan depends pada row 2. Kalau you nak ubah this element to be 0, you akan depends pada row 3. Sebab kat sini ada 1. Itu maksudnya. Okay. So operation plus minus ni macam mana saya dapat? It depends on what you have here. Okay. If you have negative 2, so here akan jadi plus 2. Kalau kat sini 3, kat sini akan jadi tolak 3. Simbol tu kena berlawanan. Okay. Kalau kat sini negatif 2/5, apa akan jadi dekat sini? What will be the operation here? If let's say this element is negative 2/5. So apa akan jadi dekat operation kat sini? Ada siapa tahu ni? Kalau kat sini saya ubah negatif 2/5, apa akan jadi pada equation ni? Tambah 2/5. Yes, tambah 2/5. Okay, so tu cara lah nak buat equation ni. Okay, so kalau you tengok, kita nak ubah row yang ketiga saja. Okay, so maksudnya row pertama dengan row kedua ni kita salin je lah. Okay, just copy what you have for the first two rows. So 1, negatif 1, 1, 1, 0, 0, 0, negatif 2, 1, 0, 1, 0. So now row 3 ni akan dapat row yang baru lah by using this operation. Okay, saya tunjuk satu contoh. You tak perlu tulis pun tau ini. Yang ni saya nak tunjuk contoh je. So apa dekat row 3 awak? The first value is negative 2 plus 2, row 1, 1. So ni dapat 0. Okay, so this is the value here. Saya bagi tahu awal-awal tak ada markah pun yang ni tau. Sebab you boleh pakai calculator. Cuma nak guide siapa yang lemah saja. Okay. The second one, the value is negative 3. And for row 1 here you have negative 1. So you will have negative 3 plus 2 negative 1. So the answer is negative 5. Okay, so the third one, so 0 plus 2 multiplied by 1, so you will have 2. So you proceed lah. So 0 tambah 2 darab 1 akan dapat 2, ni akan dapat 0, ni dapat 1. Sampai sini boleh faham?
Puan boleh ulang balik tak yang bawah ni? Yang mana? Yang apa ni, yang negatif 3 tambah 2 negatif 1 ni kurang faham sikit dapat negatif 5 ni. Oh, yang dapat negatif 5 tu. Okay. Macam ni. Awak nak buat operation 2 tambah 2 row 1. Okay. So, kita tengok you punya row, the third row adalah yang ni. Okay, so ni row yang ketiga. Okay, row yang pertama adalah this one. So, kalau kita refer elemen ni, pasangan dia dengan ni lah. Dia tak boleh ni dengan ni. Faham tak? So, yang ni dengan ni. So, negatif 3 dengan negatif 1. Kosong dengan 1. Kosong dengan 1. Ikut ni. Okay? By using this operation. So, the second one here, the value is negative 3 plus 2 R1. So, apa nilai R1 bawah? So, ni lah negatif 1. So, negatif 3 tolak 2. So, dapatlah negatif 5. Faham? So, kosong tambah, so ni kosong. Tambah 2. 1. Darabkan dengan 1 ni. So, dapat 2. Okay. So, kalau you tengok yang berubah ni, sebab ni depends pada apa yang awak ada lah. Ni pun depend pada matrix yang awak ada. So, setiap equation ni mesti ada tambah 2, tambah 2, tambah 2 lah sebab kita ikut operation ni. Maksudnya Puan dia kena memang row 3 tu memang semua kena tukar lah. Semua kena tukar. Niat kita nak tukarkan ni jadi kosong. Kan? Tapi bila melibatkan row, so semua ni lah akan berubah. Tapi syarat dia kita nak ni kosong. Yang belakang ni nak jadi value apa ikut suka lah. Ikut kepada operation yang you ada lah. Okay. Tapi syarat dia kita nak jadikan ni kosong. So dah terjadilah ni kosong. So value belakang ni automatik akan berubah sebab kita ada operation. Okay. So kita proceed dengan second step. Okay, let's say for the second step ni kita nak jadikan apa pula? Kita nak jadikan yang ni satu kan, sebab ni dah settle. Okay, kita nak jadikan ni satu. 1, 2, 2 ni, element of A22 is equals to 1. Kita nak jadikan this value. Yang you ada adalah negatif 2. So macam mana negatif 2 nak jadi 1? Agak-agak awak apa nak kena buat? Negatif 2 nak jadi 1. Apa yang saya selalu buat, bila nak ubah diagonal ni jadi 1, saya tak buat operation tambah ataupun tolak yang melibatkan row. Saya hanya usik dirinya sendiri saja. Okay, itu yang selalu saya buat lah. Okay, so in this case, untuk saya jadikan negatif 2 ni 1, mesti kena bahagikan dengan negatif 2. Betul? So negatif 2 bagi negatif 2 dapat 1. Kan? So, apa akan jadi pada operation saya? Operation saya akan jadi negatif 1/2 row 2. Okay. So, saya masih mengikut karakteristik. Okay. For the first one here, this is the third characteristic. Okay. Kita dah tengok karakteristik kat atas ni. Okay. For the second one here, saya menggunakan karakteristik yang kedua. Darabkan dengan non-zero constant. So this is non-zero lah. Non-zero tu maksudnya selain daripada kosong lah. Okay. So untuk saya ubah diagonal ni jadi 1, saya selalunya menggunakan properties nombor 2. Untuk ubahkan yang jadi kosong, saya gunakan properties nombor 3 atau nombor 1. Untuk jadikan diagonal ni 1, sama ada saya gunakan property 1 ataupun 2. Okay. So dalam kes ni, saya darabkan dengan negatif 1/2. So row yang akan berubah hanyalah row 2 sahaja. So row lain akan sama sahaja. So 1, negatif 1, 1, 1, 0, 0. 0, negatif 5, 2, 2, 0, 1. So row yang berubah adalah row yang kedua. Kalau you tengok,
negatif 1/2 darab kosong. So you akan dapat kosong. Benda yang dah jadi kosong atau 1, which is the first column here, dia tetap akan sama. Kalau you buat operation, tiba-tiba kat sini ada nilai balik 4. Maksudnya operation awak tu salah lah. Sebab awak dah ubah dia, tapi dia berubah lagi. So that operation is wrong. Okay. So in this case, kita akan usik dekat row yang kedua. The second row here. Okay. So negatif 1/2 darabkan dengan setiap elemen dalam row ni. So negatif 1/2 darab kosong, negatif 1/2 darab negatif 2, semualah ambil hujung. So you should get the answer. This is 1. This is negative 1/2, 0, negative 1/2, 0. Kalau saya ada kesalah, bagi tahu tak? So penyeraan ni normal lah, nak salah. Okay. So saya dah berjaya jadikan ni 1. Apa-apa value dekat belakang ni, ikutlah apa sahaja boleh jadi. Dia akan berubah sebab you ada operation. Dengan syarat ni jadi 1. Itu je syarat dia. Okay. So the next step, kita nak jadikan ni kosong. Okay. Kalau ikut pada step ni, dia buat ni sampai 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kan? Sebabnya nanti dekat belakang kita akan ada lagi quotient elimination and Gauss Jordan. So yang percentage yang buat nota ni dia tak nak peningkan awak lah. So kita pakai step yang sama saja. Okay. So actually kalau dah kita dah jadikan ni 1, kita boleh terus jadikan ni kosong. But, tapi kalau you nak ikut pada step ni, so you kena buat sampai sini, you patah balik lah. Mana-mana 1 pun boleh. Okay. Kalau saya nak ubah terus, sebabnya bila you ada kat sini 1, you boleh terus jadikan ni dengan ni kosong. Bila you ada sini 1, you boleh jadikan this element 0. Bila sini dah jadi 1, you boleh jadikan this element 0. Okay. So kalau you nak ikut pada step ni pun boleh, kalau you nak buat terus pun boleh. So saya akan ikut step tu. Nanti the second example baru kita advance sikit. Maksudnya satu operation, satu ni dia boleh jadi 2 operation. Okay. Dia tak semestinya ada 1 operation je. Dia boleh ada terus 2 operation. Siapa yang tak mahir jangan buat. Sebabnya you might make mistake. Okay. Untuk yang expert ERO bolehlah buat terus 2 equation. Siapa yang tak mahir buat satu-satu. Okay. So saya nak ajar cara yang tak mahir lah. Siapa yang mahir boleh teruskan your own lah. Okay. So sekarang ni kalau ikut step, saya nak jadikan ni kosong. Okay. Saya nak jadikan ni kosong tanpa mengubah yang dah berubah ni. Tanpa ubah ni. Saya nak jadikan negatif 5 ni kosong tanpa mengubah 1001. Okay. So what will be the operation? So row yang kita nak ubah adalah row yang ketiga. Kan? Sebab negatif 5 berada pada row yang ketiga. So kalau dekat sini tolak 5, so apa akan jadi pada operation dia? Tambah 5. Tambah 5. So dia bergantung kepada row mana? Yang kat belakang ni. R berapa? Satu. Bukan R1 tapi R2. Kita bergantung dekat yang dah jadi 1. Kalau tadi kita nak buat ni, kita bergantung pada R1. Sebab dalam kolom ni, yang ni dah jadi 1. Okay. Sekarang ni, awak ada negatif 5, awak tak boleh bergantung pada 1.
Kalau awak bergantung pada satu, dia tak jadi kosong. Oh, sorry yang ni. Awak tak boleh bergantung pada satu ni. Row satu dia tak jadi kosong. So, you kena bergantung kepada row 2. Okay. So, row yang berubah adalah row yang ketiga. So, salin dulu row 1 dengan row 2. 1, negatif 1, 1, 1, kosong, kosong. Kosong 1, negatif 1 per 2, kosong, negatif 1 per 2, kosong. Okay. So, sekarang row 3. So, you ada operation R3 tambah 5R2. Okay. Okay. So, you akan depends pada row yang ketiga and also row yang kedua. Okay. So, row yang ketiga, kalau you tengok kosong tambah 5 darat kosong. So, masih ada dapat kosong. So, dia tak akan berubah. Okay. Sebab tu kita kena bergantung pada row 2. Kita tak boleh bergantung kepada the first row. Kalau awak bergantung kepada, kalaulah dekat belakang ni R1, kosong tambah 5 darat 1, dia jadi 1. Dia berubah balik. Salah lah. Okay. Sebab tu dekat belakang ni mesti R2. So the first value is 0. So the first second one, you akan dapat kosong lah. Negatif 5 tambah 5 darat 1. So you dapat kosong. So the third one, you akan dapat apa nilai dia? 2 tolak 5 per 2. Betul. So what will be your answer? You akan dapat negatif 1 per 2. Kalau salah, beritahu. Dua negatif 5 per 2, 1. Okay, saya ambil contoh yang ni, okay. Kosong tambah 5 darabkan dengan negatif 1 per 2. So akan dapat negatif 5 per 2. So you proceed on your own, you akan dapat lah ni. Okay. So the next step, kita nak jadikan so ni dah settle. Kita nak jadikan this one 1. Okay. So apa operation dia? Cepat, siapa tahu? Ada siapa tahu? Macam mana saya nak jadikan negatif 1 per 2 tu jadi 1? Row 3 Ya. tambah 1 per 2 darat dengan row 1. Dia tak boleh belakang dia bila you buat operation. 3 tambah 5. Ni salah. Yang ni dia tak boleh stand alone. Dia mesti ada pendamping dia. Sama ada R1, R2, R3. Row 3 Row 3 tambah 1 per 2 tambah 1 per 2 darat dengan row 1. darat dengan row 1. Ha. Row
3 tambah 1/2 darab rho 1. Kita cuba ambil first value kosong. Kosong tambah 1/2 darab 1. Kat sini akan jadi berapa? 1/2. Awak dah ubah dia balik. So this is wrong. Tak? Kalau awak ambil rho 3 ni kosong tambah 1/2 darab 1. So takkanlah kat sini nak jadi 1/2 balik. Tu maksud saya salah lah. Okay. Sebab benda yang kita dah ubah dia tak boleh berubah lagi. So macam mana cara kita nak jadikan 1 adalah dengan darabkan dia dengan negatif 2 rho 3. So kalau you proceed dengan negatif 2 rho 3, so the first 2 row ni masih sama. So row yang ketiga kita nak darabkan dengan negatif 2. So kosong darab negatif 2 akan dapat kosong. Kosong darab negatif 2 kosong. Dia akan dapat 1. 2 darab dengan negatif 2 negatif 4. Negatif 5/2 darabkan dengan negatif 2 akan dapat 5. And the last one is negatif 2. Okay. Okay, so the next one kita nak jadikan ni kosong. Okay, so row yang kita nak ubah adalah row 1. Since this is minus 1, so dia akan jadi plus 1. So dalam kolom ni yang mana yang dah jadi 1? Yang ni. Yang ni merujuk kepada row 2. So belakang ni akan jadi R2. Okay. So you akan ada 1. So negatif 1 tambah 1 kosong. 1 tolak 1/2 1/2. 1 negatif 1/2 kosong. Kosong 1 negatif 1/2 kosong. Negatif 1/2 kosong. Kosong kosong 1 negatif 4 5 negatif 2. Okay. So next step kita nak jadikan ni kosong, baru dia jadi identiti. Okay. Cuba bagi saya equation yang terlibat untuk jadikan ni kosong dulu. What will be the equation? So row yang kita nak ubah adalah row yang pertama. Lepas tu apa dia jadi? Sebab saya nak equation je, saya bukan nak jawapan pun. So apa akan jadi pada ni? Dia siapa nak tanya ni? Dia orang teruskan ni. Humairah. Awak tertekan. Macam mana nak jadikan this one 0? What will be the equation? Negatif. Awak akan tahu apa perasaan Prisarah yang mengajar bila saya suruh awak present nanti. Kita
kita bercakap dengan laptop. One way communication. Saya tak nampak awak. R1 tolak 1/2 R3. Betul. Okay. Sebab kat sini tambah 1/2. So awak punya operation akan jadi tolak 1/2. So yang mana yang dah jadi 1? Yang ni. Okay. So darabkan dengan row 3. So kalau saya nak buat 2 sekali, what will be my another equation untuk jadikan this one 0? Apa akan jadi pada apa equation saya supaya yang ni jadi kosong? Ya, R1, thank you Irfan. R1, R2 tambah 1/2 R3. Sebab apa kat sini tambah 1/2? Sebab you ada negatif 1/2. Okay, so maksudnya you faham konsep lah. Ya betul. Ramai yang jawab. So fahamlah konsep tu. Okay. So kalau you buat ni, you buat 2 operation. Maksudnya bila kita ada 2 operation kat sini, maksudnya row 1 akan berubah, row 2 akan berubah. So row 3, you copy balik dia masuk. Okay. Ni maksud saya tadi combine operation. Okay. So row yang ketiga, kita je salin balik. So you akan dapat negatif 4, 5, negatif 2. So if you do this operation untuk ubah row 1, so maksudnya menggunakan row 1 dengan row 3. Okay, so you akan dapat nilai dia 1, 0, 0, 3, negatif 3, 1. Okay, and if we use this operation to change this one to be 0, you will end up with 0, 1, 0, negative 2, 2, negative 1. So kita dah boleh stop. Macam mana saya tahu kita dah boleh stop? Sebab dekat sebelah kiri kita dah jadi identity. Okay, so therefore what is your inverse matrix? So A inverse is equals to 3, negatif 2, negatif 4, negatif 3, 2, 5, 1, negatif 1, negatif 2. Awak tak boleh tinggal jawapan akhir kat sini tau. Sebab examiner tak tahu apa yang mana satu inverse. Okay, so you kena tuliskan balik dalam bentuk. Okay, most of you mungkin fikir tak perlu tahulah cara ni. Soalan quiz pun objektif kan. Cakap macam tu. Tu quiz 1, you tak tahu the next quiz, you tak tahu the next test. Okay, so you really need to know how to do it. Kalau quiz 1, kalau quiz tu objektif memang mudah lah. Kalau tak tahu, tembak lah. Puan nanti puan buat video example lain tak untuk subtopik ni? Ya, saya bukan saya lah buat. Saya akan attach yang lecturer person in charge yang buat. Okay, video yang kelas hari ni pun saya record. So saya akan upload dekat YouTube habis kelas ni. Okay. So basically apa yang you nak buat, you kena ikut pada macam mana nak jadikan dia identity. So step dia, ini dia dah bagi step ni. So 1, 2, 3, 4, 5, so 5, 6, 7, 8, 9. Okay. Kalau ada antara awak, bila ni dah jadi 1, ni dah jadi kosong, nak jadikan ni kosong dulu, boleh. Okay. Boleh. 7 dulu baru 6 pun boleh. Okay. Okay. So kita cuba buat lagi satu. Example 3.8. Given the minor of the matrix. Okay. Soalan ni sebelum you nak cari inverse, you kena lengkapkan dulu matrix ni. Cuba bayangkan kalau nilai X dengan Y awak salah,
So confirm lah inverse awak pun salah. Okay, tak apa Syawal. Okay, so first step you need to find the value of x and y. So by using this information here, you sepatutnya boleh carilah nilai x and y. Saya tak perlu ulang lah kot. Sebab ni subtopik lepas kan. So kalau nak M13, so row 1, column 3. So this determinant is equals to -20. So dapatkan nilai y. The second information that you have, M22 sama dengan kosong. So you cancel ni, you cancel ni. So you ada 4x, y, 2. So if you find the determinant of 4x, y2, the answer is 0. So you dah ada nilai y, so substitute and get the value of x. And you should get this value. Okay, buat sendirilah yang tu. Kalau tak dapat buat, nanti beritahu saya. So, for this one here, kita masukkan nilai yang you dah ada. So 442 051 432. Okay, and on your right hand side you have the identity matrix. Okay, first step, macam mana nak jadikan 4 ni 1? Cepat-cepat. Satu tolak 4. Kemudian A1 tolak A3. okey. Ada yang nak guna R1 tolak R3 boleh. Okey. R1 tolak R3. R1 tolak R3 akan dapat kosong. Saya nak suruh dia jadi 1. Bahagi 4 boleh tak buat? Bahagi 4. Betul. Itu yang saya nak dengar. R1 tolak R3 tak boleh. 4 tolak 4 kosong. Saya nak jadikan ni 1. Okay. So cara mudah nak jadikan ni 1 bahagi 4 lah. Betul? So your equation will be 1/4 R1. Okay. So kalau you buat 1/4 R1, so you akan dapat this matrix. 1, 1, 1/2, 1/4, 0, 0. So yang lain tak berubah kan? Okay. So the next one kita nak buat apa? Jadi dah jadi kosong. So kita nak jadikan 4 ni kosong. Macam mana nak buat? Sama juga. Tak bolehlah sama juga. Kalau sama juga dia jadi 1. Saya nak suruh dia jadi kosong. Identity kan? Tolak 4. Tolak 4. So kita akan depends pada row yang pertama. So row yang kita nak ubah adalah row yang ketiga. Since this is plus 4, so you will have minus 4 R1. Okay, kita bergantung kepada R1 sebab dia dah jadi 1. Okay, so kalau you buat operation ni, you akan dapat 1, 1, 1/2. Nanti you buatlah tau. Saya percaya jawapan. Yang menyalin saya. 0, 5, 1, 0, 1, 0. 0, -1, 0, -1, 0, 1. Okay. Okay. Next one. Apa kita nak buat? Saya nak tahu operation ni je. Kalau you tahu operation ni maksudnya you dah faham ya. Okay. Benda kat dalam ni kadang-kadang bila you kira, you tersalah kira tu mistake je lah. Jadi operation ni betul. Okay. So the next step kita nak jadikan sini 1. Macam mana kita nak jadikan sini 1? Boleh tak saya interchange row 1 dengan row 2? Boleh tak saya interchange row 1 dengan row 2?
boleh. Boleh, tak boleh. Saya tak boleh interchange row 1 dengan row 2. Apa akan jadi kalau saya interchange? Kalau interchange simbol dia macam ni tak? Okay. Apa akan jadi kalau saya interchange row 1 dengan row 2? Cuba awak tengok. 0, 5, 1, 1, 1, 1 per 2. Dia dah berubah dah. Okay. Kalau saya interchange row 1 dengan row 2, ni dah berubah. Saya kata apa-apa operation, dia tak boleh mengubah apa yang kita dah ubah. Pada faham ayat tu. Okay. So, this one is wrong. Dia tak boleh interchange. Walaupun you tengok, memanglah saya pun akan fikir, okay ni 1, so tukar je lah. Tapi be careful sebab depan ni 1. So, kalau tukar ni, dia dah berubah. Okay. So, cara kita nak jadikan dia kosong, kita kena guna operation juga. So, macam mana? Kita akan buat 1, kita akan guna karakteristik yang kedua. 1/5 R2. Ya, betul. Harus jawab 1/5 R2. Okay. Dengan menggunakan 1/5 R2, so you akan dapat 1, 1, 1/2, 0, 1, 1/5, 0, -1. So on your right hand side you akan dapat 1/4, 0, -1, 0, 1/5, 0, 0, 0, 1. Okay, the next step saya nak ubah terus lah. Saya nak buat yang ni dengan ni jadi kosong. So what will be my equation? Saya nak ubah yang ni dengan ni jadi kosong. So apa akan jadi? Puan, macam mana 4, 3, 2 boleh jadi 0, -1, 0? Oh ni 4, 3, 2 boleh jadi ni. Sebab kita buat operation ni. Operation ni, row yang berubah adalah row yang ketiga. So ni row yang kita nak ubah. Okay. 4 tolak 4 darab 1. Dapat 0. 3 tolak 4 darab 1. Dapat -1. 2 tolak 4 darab 1/2. Dapat 0. Dan so on lah. Faham tak Wisdom? Kalau you tak main kan, kita perlu tekan kalkulator je ni. You kena buat satu-satu macam saya ajar tadi lah. R3 tolak 4 R1. Kan? So apa R3 awak? 4 tolak 4 R1 0. So dapat 0. R3 yang kedua 3. 3 tolak 4 darab 1. So dapat 1. Dan seterusnya. Okay. Lepas tu kan, benda ni equation kan, kita boleh pakai calculator tau. You buat, you tekan shift alpha A tolak 4 alpha B. Saya nak tunjuk susah lah. And you tekan calculate, so you just masukkan value. Nanti siapa nak tahu, awak personal lah tanya. Saya susah nak tunjuk calculator ni. Cuma kalau pakai calculator kena be careful. You kena tahu yang mana satu akan jadi A, mana satu akan jadi B lah. Kalau nak selamat, masuk satu-satu je dalam calculator. Okay, so what will be the operation untuk jadikan 1 dengan -1 dekat kolom yang kedua tu kosong? Apa akan jadi? Apa akan jadi dia punya operation untuk jadikan ni kosong, untuk jadikan ni kosong? So row yang saya nak ubah adalah row yang pertama. So plus 1, so akan jadi tolak 1. Row. Betul. So lagi satu, apa dia punya operation?
R3 tambah R2. Ya, betul. Okay, so R3 tambah R2, so akan dapat kosong juga. Okay. So, you akan dapat 103 per 10, 0, 1, 1 per 5, 0, 0, 1 per 5, 1 per 4, iaitu 1 per 5 kosong, 0, 1 per 5 kosong, iaitu 1, 1 per 5, 1. Okay. The next step nak buat apa? Kita nak jadikan ni 1. So macam mana nak jadikan dia 1? Kali dengan 5. Ya, sekali dengan 5. So your equation will be 5 rho 3. Okay. So you akan dapat 1, 0, 3 per 10, 0, 1, 1 per 5, 0, 0, 1. 1 per 4, 0, negatif 5, 1 per 5, 1 per 5, 1, 0, 0, 5. Ya, betul memang. So, the last equation. Macam mana nak jadikan ni kosong, yang ni kosong? What will be the operation? Kita ramai tau, dalam 87 orang, 86. Tapi untuk menjawab ni orang yang sama je. Mana lagi ya? Sebab apa akan jadi pada operation awak untuk jadikan 3 per 10 tu kosong, untuk jadikan 1 per 5 ni kosong? Saya dekat bulan. R3 sama dengan 3 per 10 R3 tolak R1. 3 per 10 dia nak buat R3. R3 sama dengan 3 per 10 R3 tambah R1. Saya nak ambil equation tu 3 per 10 R3 tambah tolak R1 tolak R1. So dia nak ubah 23 dia gunakan itu tadi. Betul? Okay. Ni betul lah. Okay. Cuma cara saya ajar ni saya letakkan row yang saya nak ubah kat depan. So yang ni pun betul, operation ni pun betul. Okay. Yang ni orang yang mahir ni lah dia boleh buat lah operation macam ni. Okay. So siapa yang tak mahir ikut cara yang saya ajar tadi lah, row kita nak ubah dan row yang akan berubah. Okay. Siapa ni Sheng Sam? Saya rasa yang awak nak ubah tu adalah row 1 kot. Kan? Sebab awak buat R3 sama dengan. Kita tak nak ubah R3, kita nak ubah R1 kot. It should be R1 here. Okay. Okay, so caranya ialah row yang kita nak ubah adalah row yang pertama. So that is plus 3 over 10. So you will have minus 3 over 10.
R3. Okay. And the second operation will be root 2 minus 1 over 5 R3. Okay. So cara kawan awak buat tadi, Hazlin dah bagi jawapan. Betul. Yang kawan awak buat tadi, R3 sama dengan 3/10 R3 tolak R1. Ini boleh guna, tapi saya rasa dia typo ni. It should be here R1. Sebab 3/10 darat 23 which is 1 tolak 3/10 baru dapat kosong. Salah tulis. Okay. So cara ni pun betul. Tapi kalau awak nak ikut cara saya tadi, awak ikut ni lah row yang awak nak ubah tu berada di depan. So that you tahu. Okay. So continue with the last operation here, and you should get the inverse matrix is equals to this one. Okay, proceed on your own lah. Okay, sebab you dah faham konsep. Okay, so the last one for today. So kita settle dengan cara nak cari inverse. Okay, so saya dah explain dekat awak using ERO. So this one nanti you cover untuk kelas malam. Okay, so the last one untuk hari ini adalah, so dia dah settle, type of solution. Okay, so the last subtopic. Okay, bila kita dah faham habis inverse, the next subtopic will be solving system of linear equation. So dalam system of linear equation, there are two subtopic, which is the first one is type of solution, and the second one is how to solve the system of equation. Okay. Okay, before I explain with the type of solution here, saya nak bagi tahu yang ni dulu. Solving system of equation. Okay. Ada 4 method untuk solve system of equation. Okay. And bila you solve system of equation ni, you akan dapat 3 jenis solution. Sama ada unique solution, many solution or no solution. So bila you solve menggunakan 4 method ni, okay, you akan dapat sama ada unique solution, no solution or many solution. Okay. So selalunya bila melibatkan inverse matrix methods or Cramer's rule, you akan dapat unique solution lah. Okay. Ini pun unique solution. Okay. Cuma yang ni dia boleh jadi no solution bila determinant dia tak sama dengan kosong. Ini saya akan explain bila kita masuk subtopik ni. Okay. Okay. Untuk this one, kalau you tengok ni, you ada dalam bentuk argumented form. Okay. Maksudnya bila kita solve operation sama ada menggunakan Gaussian elimination ataupun Gauss-Jordan method, you akan end up dengan either one of these solution. Sama ada unique, many or no solution. So I will explain briefly apa maksud salah satu ni. In the next class kita akan buat example supaya you nampak benda tu. Okay. So apa maksud unique solution? Unique solution maksudnya you boleh cari nilai X, Y and Z. Okay. You boleh cari nilai X, Y and Z. Ada value untuk nilai X, Y and Z. Okay. Apa maksud many solution? Bila you buat ERO proses, okay, macam tadi you buat ERO, cuma cara nak tulis ni lain lah, nanti saya explain itu nanti. Bila you buat ERO proses, and you akan dapat satu row yang semua kosong. So bila ada row yang semua kosong, so you akan dapat many solution.
Okay. And the last one, no solution means bila dekat sebelah kiri ni kosong, dekat sebelah kanan ada nilai. Tak kisah nilai apa. Okay. Sebelah kiri kosong is equals to 0. Sebelah kanan ni not equals to 0. Any value which is not equals to 0. Okay, so you akan dapat no solution. Kalau main solution, left hand side dengan right hand side mesti sama dengan kosong. Okay, kalau unique solution, you ada value lah, you boleh cari nilai x, y, z. Itu beza dia. Okay, so in the next class, bila kita solve Gaussian elimination or Gauss-Jordan, kita akan tengok sama ada solution yang kita ada tu adalah unique ataupun no solution ataupun mini solution. Okay, so saya just nak explain type of solution saja. So that's all. So these are the topic for asynchronous class on week 5. Okay, you have to cover on your own for the properties of determinant, how to find the adjoint matrix. So adjoint matrix ni adalah cofactor transpose. You akan dapat adjoint. Okay, how to find the inverse by using cofactor method. Yang ni yang saya bagi tahu tadi menggunakan formula 1 over determinant darabkan dengan adjoint A. Adjoint ni adalah Cij. And the last one, solving system by using inverse metric method. Ini pun you kena study on your own, which is this one. So ini mudah je. Okay, you nak pakai formula ni. Okay. So ada 4 subtopik kat sini. Okay, saya nak end video, end recording ni dulu.